Assalamualaikum, selamat petang rakan-rakan media yang dapat hadir petang ni. Petang ni kita mengadakan sesi timbang berat ataupun sesi untuk menentukan weight boxer-boxer yang akan bertanding pada 27 bulan. Johanan ataupun pertandingan Perak Aman Jaya Muay Thai International Challenge 2013 bakal diadakan pada 27 hari bulan di Stadium Indramulia. Ini adalah kejohanan yang julung-julung kalinya kita adakan di peringkat antarabangsa yang melibatkan peninju-peninju Muay Thai daripada luar daripada Malaysia yang akan menentang peninju daripada Malaysia dan juga peninju anak-anak tempatan negeri Perak. Ianya akan berlangsung pada waktu malam, jam 8 malam, bermula 8 malam dan akan dirasmikan oleh Yang Amat Penguat Menteri Besar sendiri. Untuk makluman rakan-rakan media, kejohanan ini bukan kejohanan suka-suka. Kejohanan ini diiktiraf oleh Persekutuan Muay Thai Malaysia dan juga World Muay Thai Council, WMC. Diiktiraf sebagai kejohanan antarabangsa yang didaftarkan juga dalam kalender WMC dalam penganjuran ini. Dan sudah tentu kita juga mengucapkan terima kasih kepada rakan-rakan penaja yang lain, termasuklah daripada Maidin Holding Berhad, MH Hotel Lipo, Bayan Spa, Permanis Nyam Berhad, 7-Eleven dan juga Restoran Seman 3 yang turut sama menjadi penaja-penaja, sama ada dalam bentuk in kind ataupun dalam bentuk-bentuk yang lain. Hello, my name is Frank Paredevilches. I from Peru. I training in the WMC gym camp in Lamai, Koh Samui, Thailand. So my preparation for this fight is hard. I always training hard every day, the running in the morning, early and afternoon, also make the pads and the clinching. So I feel good. My weight is everything well and no problem. So I get the win. I get the win this from WMC Lamai Muay Thai Camp, and I fight training in Chonburi, Thailand. How's the preparation? Okay. Do you go for training every morning? Yes, every morning and afternoon. Two.